Okey, ini pula tentang tema kekeluargaan, tema keluarga berwawasan dan sebagainya, tema keluarga dalam UPSR. Jadi, kita nak bincang ciri-ciri keluarga bahagia hari ini. Okay, apakah ciri-ciri keluarga yang bahagia? Keluarga kamu bahagia kan? Happy ya? Jadi, semua kena hidup happy dalam keluarga. Itulah tujuan keluarga. Kerajaan buat kempen keluarga bahagia. Slogan dia bagi, rumahku syurga. Pernah tak? Dia bagi slogan. Ini dikenali sebagai slogan. Ini bukan peribahasa. Rumahku, kamu kena tulis macam ni. Rumahku, rumahku syurgaku. Rumahku syurgaku. Ini adalah daripada kempen keluarga bahagia. Ini kempen keluarga bahagia yang dilancarkan oleh kerajaan. Kempen keluarga bahagia. Ini perkara yang kamu boleh tulis dalam karangan. Setiap kali karangan tentang keluarga, boleh sebutkan dua perkara. Kempen keluarga bahagia, slogan rumahku syurgaku. Jangan lupa. Okey, apakah ciri-ciri sebuah keluarga yang bahagia? Semua orang mengimpikan, mengidamkan sebuah keluarga yang bahagia. Everybody wants a happy family, right? Happy family, everybody's goal. Jadi, apakah ciri-ciri yang perlu ada? Itu yang kita bincang hari ini. Fokus sekarang yang kita ini ialah ciri-ciri. Ingat, ciri-ciri bermaksud sifat-sifat. Ciri-ciri maknanya sifat-sifat. Characteristics of a family. What kind of family you want? Okay. Ciri-ciri ialah sifat-sifat, kriteria-kriteria, characteristics. Okay. Ini tak ada kaitan dengan faedah ataupun cara ini. Something else. Okay. Satu lagi kehendak soalan yang boleh keluar dalam peperiksaan. Macam ciri-ciri Malaysia, sebuah negara yang aman damai. Ciri-ciri Malaysia, masyarakat berbilang bangsa. Itu ciri-ciri. Ciri-ciri saya pendek, saya gelap, berkulit gelap. Ini ciri ya, itulah ciri. Faham? Okey. Sekarang kita teruskan, ciri-ciri keluarga bahagia. Apakah ciri-ciri yang perlu ada dalam keluarga bahagia? Nombor satu, keluarga bahagia mestilah keluarga yang anggotanya saling menyayangi. Saling menyayangi. Saya dah kata dulu dalam video sebelum ni, saya dah kata saling apa? I do to you, you do to me. I love you, you love me. Itulah saling menyayangi. Ataupun keluarga kita boleh kata keluarga yang dibilangi ialah keluarga penyayang. Keluarga penyayang. Saling menyayangi ataupun keluarga penyayang. Satu lagi ciri penting ialah ibu bapa dan anak-anak mestilah meluangkan masa bersama-sama. Okay, mereka mesti berkomunikasi, berinteraksi, meluangkan masa bersama-sama sangat penting dalam keluarga. Itu satu lagi ciri keluarga bahagia. Hari ini kamu tengok, ibu bapa sibuk, anak-anak pun sibuk, jadi mereka tidak ada masa untuk bersatu kecuali pada hujung minggu saja. Jadi ini satu perkara yang penting dalam keluarga kerana meluangkan masa bersama anak-anak membolehkan mereka berinteraksi, berkomunikasi dan memahami. Lebih memahami antara satu sama lain. Lebih memahami kehendak masing-masing. Okey? Itu dua. Lagi satu, saya boleh kata keluarga bahagia, mestinya keluarga yang bahagia ialah keluarga yang mempunyai, yang mementingkan anak-anak yang bercita-cita. Anak-anak yang bercita-cita tinggi. Okay. Anak-anak yang bercita-cita, anak-anak macam kamu, kerja 6, kerja 5, kalau bercita-cita tinggi, pastilah keluarga itu akan bahagia. Kerana kalau kamu bercita-cita tinggi, kamu akan rajin belajar, kurang masalah kamu beri pada ibu bapa. Jadi, anak-anak yang bercita-cita tinggi penting. Seterusnya, keluarga bahagia juga, mestilah keluarga yang mempunyai teladan yang positif. Teladan yang positif. Teladan maknanya example. In English, we say role model. Who should be the role model? Your parents. Ibu bapa harus menjadi role model kepada anak-anak. Abang-abang, kakak-kakak mesti menjadi role model ataupun teladan kepada adik-adik. Jadi role model yang positif penting dalam keluarga kerana kalau kita ikut role model yang positif, kita pasti bahagia. Kita buat perkara yang betul dalam kehidupan. Kalau masa belajar, kita belajar rajin-rajin. Kalau kita bekerja, kita bekerja rajin-rajin. Jadi ini adalah satu proses yang akan membawa kebahagiaan dalam jangka panjang. Okey, apa lagi ciri keluarga yang bahagia?
berilmu, yang anggotanya berilmu, berilmu pengetahuan, berilmu pengetahuan, ataupun mempunyai mempunyai budaya ilmu dalam keluarga, budaya ilmu, melentingkan ilmu pengetahuan, rajin membaca, rajin menelaah buku, rajin melayari internet untuk mendapatkan maklumat dan informasi yang terkini. Ini akan menjamin keluarga itu menjadi bahagia, sebab orang yang ada informasi, orang yang ada latest information, dia tidak akan buat banyak kesilapan dalam kehidupan. Kalau tak buat silap, pastilah bahagia. Okay, itu satu lagi ciri-ciri keluarga yang bahagia. Lagi satu, persefahaman dalam keluarga, understanding sangat penting. Ini in English is understanding, ataupun kalau saya guna saling, persefahaman, kalau saya guna saling, dia jadi saling memahami. I understand you, you understand me. Okay, saling memahami. Tadi ada saling menyayangi, sekarang ada saling memahami. Dalam keluarga ini mereka mesti saling memahami. Okay, satu lagi ciri penting keluarga bahagia ialah keluarga yang bahagia mestilah mengamalkan gaya hidup sihat. Mesti mengamalkan gaya hidup sihat. Maknanya anggota keluarga itu mengamalkan pemakanan yang seimbang, rajin bersenam, mengelakkan obesiti, mengelakkan amalan-amalan buruk seperti merokok, menagih dada, menagih arak dan sebagainya. Jadi, nak pastikan keluarga bahagia, gaya hidup sihat sangat penting. Tengok, saya dah jawab ciri-ciri keluarga bahagia. I have enough ideas to write a karangan. I'll give you karangan contoh. Okay? Jadi, ini satu cara untuk kita mulai mencari idea bagi ciri-ciri keluarga yang bahagia. Okay, sekarang saya nak tunjukkan macam mana kamu nak tulis pengenalan karangan ini. Okey, semua boleh faham kan? Okey, kita tengok. Okey, karangan tadi isinya ialah ciri-ciri keluarga yang bahagia. Jadi apa yang boleh saya tulis dalam pengenalan? Dan apa yang boleh saya tulis dalam penutup? Mudah saja. Penutup biasanya kita tulis usaha-usaha, langkah-langkah mengeratkan hubungan kekeluargaan. Contohnya, langkah-langkah mengeratkan hubungan kekeluargaan. Peranan ibu bapa, peranan ibu bapa, anak-anak. Kerajaan, media mengeratkan hubungan keluarga. Kamu boleh tulis dalam penutup pengenalan, kamu boleh tulis okay, what is family? What is family? Okay. Kamu boleh bagi definisi, pengenalan boleh bagi definisi. Dan definisi ini biasanya tentang what. Tak semestinya kamu tulis dengan mendalam, dengan teliti. Kamu pelajar tingkatan darjah 5 dan darjah 6, tak perlu tulis dengan begitu jelas dan mendalam. Saya bagi cara-cara yang mudah untuk menulis definisi. Tak perlu definisi yang tepat macam ada dalam kamus. Not necessary, okay? Alright, contoh yang kita tulis pengenalan. Saya bagi satu contoh kepada kamu. Pengenalan contoh untuk ciri-ciri keluarga bahagia. Okay, pengenalan. Okay, saya boleh mulakan. Dan saya nak kamu tulis pengenalan yang tidak ditulis oleh pelajar-pelajar lain. Jangan ikut cara pelajar-pelajar yang boring. Okay? You must have your own style. I'll give you a few style that you can memorize and start using in your karangan. Hari ini kita gunakan lumrah. Lumrahnya. Lumrahnya bermaksud biasanya, normally, lazimnya. Lumrahnya bermaksud biasanya ataupun lazimnya. Perkataan ini sukar sedikit lah, tapi bagus. Menunjukkan kepada guru kamu yang gaya bahasa kamu itu tinggi. You must use a few words that shows off your being. Must. Okay? Jadi ini awal-awal lagi kamu dah tunjuk. The first word itself will show you are somebody. Your writing style is totally different. Okay? That's very important. So, lumrahnya, tuliskan. Lumrahnya setiap insan. Insan ini manusia lah. Lumrahnya setiap insan mengidamkan, menginginkan sebuah keluarga yang bahagia. Sebuah keluarga yang bahagia.
lumrah. Normally everybody wants a happy family. That's what I mean. Okay? Lumrahnya setiap insan mengidamkan sebuah keluarga yang bahagia. Lepas tu kamu sambung. Keluarga yang bahagia. Keluarga yang bahagia ini, keluarga yang bahagia penting. Penting bagi anak-anak. Penting bagi anak-anak mencapai kecemerlangan. Penting bagi anak-anak mencapai kecemerlangan dalam kehidupan mereka. Dalam kehidupan mereka. Apa kehendak soalan tadi? Ciri-ciri. Jadi kamu boleh tanya di sini. Apakah ciri-ciri keluarga? Apakah ciri-ciri keluarga yang bahagia? Tengok ayat terakhir sudah ada perkataan ciri-ciri. Nah, ini memberikan satu panduan kepada pembaca, pemeriksa, guru kamu bahwa kamu faham soalan. Kamu faham soalan adalah ciri-ciri dan kamu letak apakah ciri-ciri keluarga yang bahagia? Jawapan ada di mana? Jawapan akan ada dalam bahagian isi. Sebab dalam pengenalan kamu mewujudkan persoalan, persoalan itu akan dijawab dalam bahagian isi. Faham? Okey. Jadi lumrahnya setiap insan mengidamkan sebuah keluarga yang bahagia. Keluarga yang bahagia penting bagi anak-anak mencapai kecemerlangan dalam kehidupan mereka. Apakah ciri-ciri keluarga yang bahagia? See, very smooth karangan. Learn to write like this. Read my karangan contoh. Thank you.